Hai, jumpa lagi. Masak apa kita? Hari ni saya nak masak udang goreng kunyit atau udang goreng kuning dengan kentang. Bahan-bahan dia, daun bawang potong, bawang besar 3 biji, cili potong, sos tiram, asam keping 2, gula dan garam, kentang nanti kita goreng, udang. Halia iris dan bawang putih iris. Jom kita goreng kentang dulu. Jom kita goreng kentang. Kentang, kita goreng kentang. Kita goreng sampai kekuning-kuningan. Okey, dah garing sikit tengok dia garing dan kita boleh mula-mula menumis. Okey, kita angkat kentang. Sekarang tengah azan isyak. Jatuh. Okey, kita tumis bawang putih dengan halia. Bawang, sedap bawang halia. Ni bawang putih potong, halia potong, bawang potong. Sebab saya tak suka mesin. Sebab saya suka iris. Okay. Udang, kita buat udang. Senang je masak ni. Okay. Kita letak asam keping. Asam keping. Biarkan sekejap. Masuk. Kita masuk cili. Garam dan gula. Sos tiram. Daun bawang.
Okey, bubur kentang. Okey, dah siap. Udang masak kuning atau masak kunyit. Okey, ni udang masak kunyit. Selamat mencuba masak apa kita #mak. Jangan lupa like dan share. Subscribe sekali ya. Terima kasih. Okey, ni udang masak kunyit. Selamat mencuba masak apa kita #mak. Jangan lupa like dan share. Subscribe sekali ya. Terima kasih.